إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام ثم إلى حضرة والدينا والمشايخنا ومعلمين وخصوصا إلى مصنف هذا الكتاب وخصوصا إلى مغد بن حسن ومغد عجال بن موسى الشيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والهادي إلى صراط مستقيم <applause> أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim Allahumma rizukna al-ilmi -al wa akla bi rahmatika ya arhamar rahimin Alhamdulillah mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita kerana apa yang disebutkan oleh ulama Antara yang menghijab akan ilmu yang manfaat itu adalah dosa. Ilmu yang manfaat ini iaitu ilmu yang Allah kurniakan kepada kita menjadi asbab kita boleh dekat dengan Allah. Inilah ilmu yang manfaat. Ilmu ni Allah bagi kat semua orang. Tetapi Ilmu yang manfaat Allah tak bagi kat semua orang Allah <coughs> bagi kat semua orang Pengetahuan Tetapi Allah tak bagi kat semua orang Untuk dekat pada dia Sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala Dia bagi tahu kat kita Ilmu yang manfaat ini ilmu itu menjadi asbab kita boleh dekat maka seorang ulama dalam kitab Nasehul ibad dia tanya dia beritahu kat kita apa tanda orang yang dekat dengan Tuhan dia kata bila kita merasa pahitnya sakitnya apabila kita jauh dengan dia itulah tanda orang yang dekat dengan Allah tanda orang dekat dengan Allah apabila dia rasa pahit dia rasa sakit bila dia jauh dengan Allah tapi kalau kita tak ada rasa sakitnya kita berjauhan dengan Allah tandanya kita adalah hamba yang jauh dengan Allah sebab itu nikmat selepas nikmat iman dan Islam adalah nikmat taqarrub nikmat hampir dengan Allah itulah di antara tanda-tanda orang yang Allah telah anugerahkan kepada kita akan tanda makrifah atas diri dia atas jiwanya atas hatinya atas rohannya sebab itu mudah-mudahan dengan setiap pengajian kita kita harap dengan Allah ya Allah aku mengaji ni bukan sebab aku nak tahu aku nak pandai. Tapi aku mengaji ni, aku nak supaya aku boleh kenal engkau, Ya Allah. Dan dengan asbab kenal engkau, aku boleh dekat Ya Arhamar Rahimin. Yang ni tujuan ni dah. Bukan kita tak pandai. Sebab orang pandai ni ada jalan dia masuk neraka Allah. Sebab itu kita mau dengan jalan ilmu yang Allah kurniakan kepada kita kita jadi semakin hampir dengan dia, semakin dekat dengan dia. Nak tahu kita dekat dengan dia seperti mana kata ulama tadi. Tandanya kita rasa sakit, rasa pahit, rasa resah. Hati kita, jiwa kita sakit sangat. Bila kita jauh dengan dia. Bila kita mula jauh, jauh, kuih jauh dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan, malam ni kita, kitab kita yang saya dah mulakan bulan lepas, muka surat yang keempat belas. Matan dia muka surat lima belas. Qal Allahu Ta'ala wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun dan barang siapa yang menginginkan akhirat lalu menempuh jalan untuk menujunya dan dia beriman Hak yang berjalan ni Dia berkhidmat Maka itulah orang yang usahanya disyukuri Tanda orang yang mensyukuri Tanda orang yang bersyukur Tanda orang yang ya, beroleh nikmat syukur Daripada Allah subhanahu wa ta'ala Akhirat ini jalan dia Nampak senang tapi nak menuju kepada akhirat itu susah. Syurga ni nampak, tapi nak boleh masuk dalam syurga tu susah. Akhirat nampak senang. Nampak senang. Tapi nak menuju untuk menjadi ahli masjid ini susah. Walaupun dia percuma Walaupun dia tak kena menggunakan harta kita Sebab jalan dia susah Kenapa susah? Sebab nak hampir dengan Allah ini adalah insan Ataupun hamba pilihan Allah Dunia, jalan dunia ni Nampak macam susah Kena bayar, Puluh-puluh ringgit kena bayar. Tapi mudah. Senang. Kerana apa? Kerana dunia ni Allah bagi dekat semua orang. Akhirat Allah bagi dekat hamba ni yang Allah sayang. Dunia Allah bagi dekat semua orang. Hamba dia yang Allah sayang Allah bagi. Hamba dia yang Allah benci, hamba yang Allah benci pun Allah bagi. Tapi akhirat dak tuan-tuan. Syurga dak. Jalan syurga dak. Allah hanya bagi pada hambanya yang Allah sayang. Siapa dia yang Allah sayang? Kalau kita nak tahu kita ni Allah sayang, kita mula Allah buka kepada kita pintu kebaikan. Kita koi mula jadi orang baik. Hidup kita mula kita lalui kehidupan sebagai orang-orang baik. Kadang-kadang bila kita bercakap orang baik, kita tak pernah nampak. Kita selalu cakap orang soleh. Allah mula ubah diri kita jadi orang salah. Perkataan kita, kita keluarkan perkataan orang-orang salah. Penglihatan kita, kita mula melihat seperti mana penglihatan orang-orang salah. Pendengaran kita, kaki kita, tangan kita, Allah mula jadikan semua gerak kita, diam kita seperti mana gerak dan diamnya orang soleh. Yang inilah tuan-tuan yang kita idam-idamkan. Yang inilah sebab itu tuan-tuan saya pernah cakap di dalam masjid ni. Kalaulah rasa kasih kita kepada Allah ini dan Rasa kita dikasih oleh Allah ini Boleh orang beli Nascaya Kita takkan jual Rasa itu Kalau rasa itu boleh jual Kita takkan jual Walaupun orang tawarkan kepada kita Dengan nilai yang tinggi Sebab Dia tidak akan diperolehi pada mana-mana tempat melainkan orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu jalan akhirat ni susah. Sebab itu kena tempuh jalan. Inilah yang dikatakan mujahadah. Kita kena jadi orang yang bermujahadah. Ni kata jihad ni tuan-tuan. Kalau kita tak mau susah-susah untuk akhirat nescaya kita takkan boleh bersenang-senang di akhirat. Kita mampu bersusah-susah dengan dunia. Kita mampu tuan-tuan dengan dunia kita sanggup susah-susah. Tetapi hak yang kita susah-susah ni kita nak tinggal. Semua orang nak tinggal, saya nak tinggal, tuan-tuan nak tinggal. Jemaah kita pun yang di masjid ahli qariah kita masjid Timah ni pun sorang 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 dan mata kita tengok tuan-tuan mata kita nampak sendiri hak yang kita bersusah-susah dengan dunia dulu satu dunia pun kita tak bawa yang kita dok susah dulu sebenarnya perlu susah perkara yang kita nak bawa yang kita nak galah tapi hak yang kita nak bawa ni kita tak susah-susah sebab itu kita kena bermujahadah eh apa yang disebutkan oleh musannif sedangkan sesuatu yang segera adalah dunia pada ayat sebelumnya sebut wal ajilah. Ajilah ini dunia. Benda yang nampak akhirat ni dia tak nampak tuan-tuan. Lambat semayang Lambat tak nampak Tak boleh nak tengok Aku semayang aku dapat awal Tak boleh nak tengok bahagian semayang Pahala semayang Kita tak boleh nak tengok Tunggu nun besok. Pahala puasa, pahala sedekah, pahala selawat. Nun lama lagi orang tak boleh nak nampak. Tapi dunia buat sesat boleh nampak. Ya. Sebab itu akhirat ni sebab dia tak nampak. Nama pun gaib. Semua orang tahu. Benda gaib ni tak nampak tapi ada. Tapi orang susah nak yakin benda yang ada tapi tak nampak. Tak macam dunia. Dunia ni benda ada dan nampak. Berbeza dengan akhirat. Sebab itu orang bosan dengan benda yang ada tak nampak. Tapi orang tak bosan, benda yang ada terus nampak. Sebab itu kita tak pernah bosan. Dengan benda yang ada terus nampak. Kita bosan benda yang ada tapi tak nampak. Lalu kita mula bosan, bosan dan terus bosan. Ketika kita bosan, tuan-tuan, Allah panggil kita. Tanda Allah nak panggil ada ada gigi luruh dah. Rambut putih dah badan dah tak larang dah. Mata kau rabun, telinga kau tak dengar. Ini tanda Allah nak panggil. Allah ni sayang kat kita. Sayang kat kita. Sayangnya, sebelum dia nak mai panggil kita, dia bagi tanda dulu. Anda tak lama dah nak mai jumpa aku. Rambut pun dah tak ni dah putih dah. Gigi pun dah tak apa nak kuat dah. Goyang banyak goyang daripada hak yang tak goyang. Mata pun kita okay, tak nampak, telinga dah pun tak dengar. Kaki pun tak apa nak kuat dah. Tangan pun dok ketak. Eh. Tapi kita tak sedar lagi tanda yang Allah bagi kat kita. Jika seseorang yang hanya menginginkannya saja. Kalau orang ni dia tuntut dunia. Tempat kembalinya adalah neraka yang dalam keadaan tercela dan terhina. Kalaulah dia hanya menginginkan dunia saja. Dia lepas akhiratnya. Dunia ni tak salah. Saya selalu pesan. Hak salahnya apabila dunia yang ada dekat kita menjadikan kita ni kuih jauh dengan Allah. Kita boleh dunia lalu kita lepaskan akhirat. Yang ni salah. Tapi kalau dunia yang ada dekat kita jadi asbab untuk kita di akhirat yang ni baru betul ada harta kat kita jadi asbab harta ni kita bawa ada pangkah ada kerja jadikan kerja tu jadi asbab menjadi bekal kita di akhirat dunia tak salah yang salahnya orang yang memiliki dunia itu. Harta tak salah. Yang salahnya bila kita kaya, kita koi sombong. Masa kita miskin dulu, kita tak sombong. Sebab kita tahu kita miskin. Kita rendah diri dengan orang. Kita malu dengan orang. Sebab baju kita buruk, orang lain beli baju dekat mall lepas semua kita beli baju hak 5 ringgit kita rendah diri sebab kita rasa kita miskin tapi bila Allah bagi kat kita rata tak banyak pun kita mula senang sikit maka rasa rendah diri itu hilang dalam diri kita yang tu salah kita duklah tang mana sekali pun Duk tempat miskin ke? Duk tempat kaya ke? Rendah diri. Sebab Nabi kata macam tu. Siapa yang rendah diri, Allah angkat tempat dia. Siapa yang sombong, Nabi kata, Allah jatuhkan tempat dia sejatuh-jatuh, sehina-hina dunia dan akhirat. Kita ada ilmu, Jangan kita rasa sombong. Kita kena kekalkan perasaan masa kita bodoh dulu. Kan masa kita bodoh kita tak tahu orang nak tolak jadi imam pun kita seriau, betul tak? Saya tak pandai. Tapi bila Allah telah kurniakan kepada kita ilmu tak banyak pun. Nak bandingkan ilmu kita dengan ilmunya Imam Asy-Syafi'i jauh sangat tapi kita mula dah rasa sombong ilmu tak salah yang salahnya orang yang memiliki ilmu itu dia mula berubah daripada dulu dia bodoh dia baik apabila dia dikurniakan ilmu ketika itu dia mula sombong dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Yang ni jaga-jaga. Eh. Maka lebih-lebih lagi bagi mereka yang berusaha mencarinya. Sudah sepantasnya jika orang yang berakal, berpaling dan menjaga diri darinya. Orang yang ada kain, Orang ni kena berhati-hati. Dia sentiasa hati-hati. Eh? Baik tu jangan ikut hawa nafsu kita. Nafsu kita ni, dia memang tak akan rasa cukup dengan dunia. Tak akan rasa cukup tuan, -tuan. Dengan dunia ni, dia tak akan rasa cukup. Eh? Tak akan rasa. Dia tak akan rasa cukup. Sebab dunia ni, dia akan bawa kita pada jalan apa tamak jalan apa dengki jalan apa hasad dia mula tamak dia tengok orang tu ada dia mula rasa iri hati tentang sebab itu siapa-siapa yang tujuan amalannya kerana dunia Allah akan cerai beraikan segala urusan kehidupannya Maksud kata cerai berai ni Iaitu Allah akan susahkan Dia akan rasa kesusahan Dalam segala urusan hidupnya Dan dia akan memperolehi rezeki Sebanyak mana yang telah ditentukan Tetapi apabila seseorang itu Melakukan sesuatu amalan kerana Allah Kerana akhirat Allah akan mudahkan seluruh urusannya dan Allah kurniakan kepadanya rezeki yang tidak ada had batas. Nak ingatlah situ. Ya. Kita kena katakan kena api kat situ tuan-tuan. Petang tadi saya dok sembang dengan sahabat-sahabat. Ayat la takhaf wala tahzan inna Allah makna La takhaf wa la tahzan inna Allaha makna Jangan takut jangan sedih sesungguhnya Allah bersama kami Allah sama Allah ada dengan kita Tuan, tuan nak boleh rasa inna Allah ma'ana ni, kena buang khawf, kena buang tahzan. Dalam hidup kita ni apa yang kita duk takut saya? Kita tanya dari kita. Apa yang selalu menyedihkan kita? Selagi kita tak boleh buang dua benda ni kita takkan boleh rasa inna ma'ana kita tak boleh rasa Allah ada sama dengan aku kita tak boleh rasa inna ma'ana sebab apa? sebab kita masih rasa benda yang kita duk takut selama ni, apa dia yang kita duk takut kalau kita takut hilang dunia kita akan duk tempat tu kita tak boleh pegang lagi innallaha ma'ana innallaha ma'ana innallaha ma'ana sebab itu kalam hukama dia sebut sebanyak mana kita yakin dengan Allah sebanyak itulah datangnya pertolongan Allah Banyak mana kita yakin dengan Allah banyak itulah mainnya nusrah dia. Banyak mana kita yakin dengan Allah. Yang kita kena tanya dari kita. Kita kena tanya. Saya tanya dari saya. Tuan-tuan tanya dari Tang tadi dok sembang, tang sembang. Dia eh, hebat dengan sahabat-sahabat media. Dia pun ni dok ikut saya, dia terengganu, dia ikut. Dan, Depa ikut saya bukan boleh apa tuan-tuan. Tak boleh apa. Depa ni bukan media saya ada. Saya pun tak invite depa mai pun. Kan. Tak panggil depa mai. Tapi Allah pilih mereka untuk mai. Bukan saya kata semua media yang dok ada mai lah dok rakam aku dok saya tak pernah kata. Tanyalah depa kalau saya pernah kata lagu tu. Depa ikut ni ala Allah wa rasulih. Allah nak tengok kita. Kita buat ni kerana apa? Kita buat ni atas sebab apa? Kalau kita buat atas sebab dunia, hang kan boleh dunia semata-mata. Tetapi jika kita buat ini kerana akhirat, bapa ramai yang menjadi asbab hidayah Allah dengan kerja yang kita buat yang lah yang menjadikan jariah kita selepas kematian kita. Tuan-tuan masih ingat lagi almarhum Ustaz Murtada. Video dia orang duk tengok tuan-tuan. Tuan-tuan mungkin tak baca Fatihah dah untuk Ustaz Murtada. Video dia orang masih duk tengok lagi. Siapa yang duk rakam video dia? Bukan dia. Tapi masih lagi berjalan sehingga sekarang orang mengambil aktibar. Yang inilah amalan akhirat. Yang terus jadi amal salih. Walaupun selepas kematian kita. Tetapi jika kita menuntut akan perkara itu atas sebab dunia. Ketika dunia itu kita tak dapat. Kita mula resah, kita mula gelisah, kita mula lemah nak buat baik. Lihatan ya, tak? Saya sembang dengan ni Pak. Selagi saya tolak sagu hati masjid, tuan-tuan, Allah huji saya. Kau saya tolak. Allah huji saya, orang panggil sampai Sarawak, orang panggil sampai Sabah. Aku nak tengok ham dah kat aku. Ham dah kat aku. Hmm. Saya nak abang dengan tuan-tuan. Saya pergi merata tuan-tuan. Bukan orang sponsor tuan-tuan. Saya keluar duit saya sendiri. Hotel saya sendiri. Minyak saya sendiri. Allah huji saya lagi. Aku buat hampir jauh sikit. Ham boleh percaya dah kat aku ataupun hang berubah daripada pendapat hang hang kalih pula ke hala dunia tuan-tuan tolong doa saya tuan-tuan saya dok minta yang tu kan Allah uji kita lagi Allah uji kita lagi hang tetap tak hang istiqamah tak hang percaya tak apa yang telah aku sebut Al-Quran tu saja tuan-tuan Betul guru saya kata apa? selagi perkara kita masih tidak selesai Allah akan uji kita itu saja Ini guru saya cakap apa dia kita ni pongoh ya tuan lalu Allah mai kat kita Allah hantar dekat kita orang yang menguji perasaan pongoh kita sampailah sifat pongoh kat kita ni hilang Inilah tarbiyah daripada Allah. Sama macam orang bakhil. Allah mai hantar kat dia orang yang meminta kat dia, pinta, minta, minta sehinggalah ia melihat dan ia selesaikan sifat bakhil yang ada kat dia. Tapi jika dia tak nampak ilmu ni, tuan-tuan, dia akan terus dalam keadaan yang pongah, dia akan terus dalam keadaan yang bakhil dia akan terus dalam keadaan yang tamak walaupun telah datang tarbiyah daripada Allah. Ini jaga. Sedangkan akhirat adalah syurga. Akhirat ni syurga. Tentu saya kata tuan-tuan kita dengarlah cerita syurga Ramai ustaz duk ceritakan pasal syurga Yang masyur cerita pasal pasal syurga Pasal mahsyar. Ustaz Wadi Anwar Dia cerita Bila kita dengar cerita tu Kita berasa teringin tak? Lah. Teringin tak lah nak masuk? Ataupun kita tak pernah rasa apa-apa Kita dengar cerita neraka Dah berasa Ish aku tak mau masuk lah Aku nak keluar lah Lalu dengan rasa tu Kita mula berubah menjadi orang yang lebih baik Jangan kita tahu ilmu Tetapi tidak ada perasaan Kita menginginkan benda tu Ya Ugi kita tuan-tuan, kita bukan muda lagi, kita kuih tua tak mudah lagi tuan-tuan kita tak mudah Allah boleh ambil kita bila-bila masa. Sebab <tuh> saya selalu ingatkan diri saya macam tu. Ya. Kawan-kawan kita pis sebab sikit ya jantung darah tinggi. Ya. Dah tak tahu kita pi dengan jalan apa. Kita pi dengan sebab apa. Kita tak tahu tuan-tuan. Tapi bersedia itu lebih baik untuk menghadapi saat yang telah dijanjikan oleh Allah, yang ini, Seseorang tidaklah cukup meraih kebahagiaan di dalamnya syurga ni tadi, hanya dengan keinginan saja, teringin saja. Tetapi harus disertakan dengan iman dan amal baik. Iman adalah amal baik, kita kena tanya Banyak mana kita ada masalah Lepas tu saya selalu kata, kita nak masuk syurga macam mana Semayang sunat pun kita tak lalu nak buat Kita nak masuk syurga macam mana Saya selalu ingatkan diri saya, tuan-tuan Saya tak ingatkan tuan-tuan Saya ingatkan diri saya Semayang sunat, ni kita tak mampu nak buat. Kita nak kata kita ahli syurga macam mana. Tuan-tuan, akhirat ni benar tau. Lah. Alam barzah ni benar tau. Lah. Dia bukan cerita dongeng. Semalam saya mengajak di masjid Najah Padang Serai. Sebelum kuliah tu ada jenazah seorang perempuan. Untunglah bagi jemaah. Kita hari apa tak tahu. Kita hari apa tak tahu. Eh? <laughs> kita ha? ha? tanya diri kita. Tiap-tiap hari kah, kita minta Ya Allah matikan aku dalam keadaan khusus khatimah. Eh? Kita semayang tak mampu tuan-tuan Semayang sunat ni kita tak mampu Tak mampu semayang sunat maghrib Semayang sunat isya Semayang witi Semayang tahajud Saya nak kata ni Kadang-kadang Baik tu kadang-kadang saya terbit yang matara Saya yang bercakap ni pun tak mampu nak istiqamah Saya yang bercakap ni Nak istiqamah semayang malam Dua rakaat tak mampu tuan-tuan Duk berlawan tiap-tiap malam. Berlawan tiap-tiap malam berlawan, berlawan, belawan. Boleh nak boleh dua rakaat ni susahnya. Sampai peringkat saya kata ya Allah rupanya nak masuk syurga ni susahlah. Rupanya nak dapat masuk syurga ni, nak dipilih untuk masuk syurga ni susahlah ya Allah. Baru kita tahu Jalan nak masuk syurga ni Cukup susah Mana Kita nak bangun Nak berjuang untuk bangun semayang malam Kita asyik kalah saja Kalah saja Yang ditunjukkan dalam firman Allah Ta'ala lalu menempuh jalan untuk menujunya. Kita kena kita dah tak boleh dah tentan ambil ringan benda ni. Ya. Kita kena berubahlah daripada sekarang. Daripada malam ni kita kena berubahlah semua orang, saya khususnya. Kita tak boleh ambil ringan dah tentan. Saya bercakap di di masjid-masjid lain. Saya kata Allah ni sayang kita dia tak kiamatkan dunia ni terus dia bagi tanda dan tanda-tanda tu semua berlaku antara yang nabi kata apa padang pasir yang tandus mula hijau naik rumput Dubai lah hijau tuan, -tuan. dia padang pasir lah. Saudi lah dah mula hijau Mekah dah hijau tuan, -tuan. Madinah dah hijau. Kita nak tunggu tanda apa lagi? Dia selalu tanya Kita dengar tanda akhir zaman Sungai Furat kering Lah dah kering lah tonton. Dan mereka telah menemui Satu Kota lama Akibat daripada keringnya Sungai Furat Mereka dah jumpa lah Satu kota lama yang tak tahu Berapa puluhan tahun Ratusan tahun tak tahu timbul dah kota ni kita nak tunggu apa lagi yang kita nak semayang sunat nak bangun malam nak zikir cuma kita tengok orang mati kita pun caption kat cerita apa dia mati yang dicemburui bila tengok amalan dia dia baca suratul ikhlas setiap hari Dan. Lepas kita tengok tu kita baca. Dia boleh mati meninggal ketika salat tuan-tuan. Bila orang tengok amalan dia, upada dia baca suratul ikhlas tiap-tiap hari. Dia tengok situ tak banyak pun 40 kali sehari. Ha. Bila kita tengok dah video tu kita buat apa? Tak baca tak? Kulhuallahu ahad. Semoga kita pun boleh mati macam tu. Tengah duduk semayang mati. Tengah duduk sujud mati. Tengah duduk takbir mati. Atau pun kita mau mati duduk di warung ah, Kita mau mati tengah duduk kata orang. Tengah sedap mengumpat duduk kata orang. Tengah duduk minum, tercekik, mati. Tentang saya pernah jumpa orang tengah duduk minum mati tentang. Dia tersedak lah. Eh? kali dia batuk dua kali dia batuk habis. Lepas dia minum ah tuan-tuan. Ni pernah pernah terjadi. Eh? Kita tak mau mati macam tu. Eh? Baik. Dan usaha yang disyukuri adalah amal yang dikabulkan. yang menjadikan pelakunya pasti mendapat pujian, sanjungan dan pahala yang besar. Bila kita buat mengikut kehendak Allah Dalam keadaan yang ikhlas kepada Allah Maka kita beroleh bahagian yang telah ditetapkan oleh Allah tuan, -tuan orang mengaji, orang mengajar ni Allah tetap dah bahagian dia Antara dia apa tuan, -tuan? Rezekinya diberkatkan oleh Allah Ni orang mengaji, orang mengajar Itu nak berkat hidup tuan-tuan jangan tinggal majlis ilmu. Tapi jangan larat mengaji ya. Jangan larat mengaji ya. Tapi kita tak berubah. Maka ilmu kita jadi laknat atas kita pula. Kita tahu banyak. Tapi kita tak boleh buat banyak. Kita tahu. Itu yang saya kata apa tuan-tuan. Kita tahu tak mengumpat ni haram. Tapi pasal apa kita buat sampai lah. Tuan-tuan agak-agak benda hak wajib ni kita tahu tapi kita buat tak termasukkah dalam golongan orang yang ada ilmu tak beramal dengan ilmunya lalu dilaknat. Tuan-tuan kalau lah ada sedikit rasa takut kita dengan Allah tak payah banyak lah. Sikit. Kita akan tinggalkan benda lagi-lagi umur kita duduk di hujung-hujung 50 lebih, 60 lebih Kita akan tinggal benda tu Kita akan tutup mulut kita Kita akan tutup mata kita Daripada membaca aib orang lain Lah ni bukan takat mulut saja, Mata pun sama Kalau adalah sedikit rasa takut kita dengan Allah Jangan banyak lah tuan-tuan Sikit pun dah cukup lah Maka kita akan memelihara seluruh perilaku kita daripada mendapat kemurkaan Allah. Dan kita, kita amal salih tak banyak. Tapi kita masih tak boleh nak berhenti buat jahat. Kita amal salih tak banyak. Saya selalu kata dengan diri saya. Amal salih kita tak banyak. Tapi kita tak mampu berhenti buat jahat. Tak mampu nak berhenti. Rasa baik rasa macam-macam lah. Yang tidak berhenti dan habis tentang anugerah Allah tak berhenti tak akan habis. Rahmat tak berhenti tak habis. Kalau dengan orang boleh berhenti boleh habis. apa pun orang. Dia akan berhenti. Orang yang selalu bagi kita pertolongan, sampai masa dia akan berhenti, tuan-tuan. Ha. Kata saya tak tolonglah. Sebab, Tuhan senanglah. Dia kata, saya nak pergi cari orang lain. Dia kata itu. Biasa kan? Allah tak? Hang susah ke? Hang senang ke? Hang duduk jalan yang betul? Ketika itu anugerah Allah ini sentiasa bersama kita. Ini Allah Ta'ala. Ya, tak sama dengan orang tuan-tuan. Ya'ni melalui anugerah dan kemurahannya. Semuanya dengan rahmat Allah. Semuanya dengan anugerah Allah. Kita boleh duduk malam ni Semua anugerah dia tuan-tuan Bukan sebab kita sihat Dia selalu cakap macam tu Bukan sebab kita sihat Petang malam ni tuan-tuan Sekali lagi lah saya ajak Saya Tak bagi tahu mengumpat tu haram Tapi saya nak ajak semua orang berhenti mengumpat Saya tak mau cerita Dalil ke Quran, Hadis Tentang berkelahi itu haram. Tapi saya ajak semua orang berhentilah berkelahi. Saya tak mau nak habaq kata hadis putus silaturahim ni haram. Malam ni saya nak ajak jangan putus silaturahim, hubungkan silaturahim dalam di antara kita. Sebab apa? Sebab kalau kita mati masih lagi kita putuskan silaturahim, kita tak ada rahmat Allah tentang. Jika kita, kita, masih lagi melakukan perkara yang sama dosa dan maksiat kita masih lagi dalam pendakwaan Allah. Saya nak ajak kita mulalah usaha. Saya, tuan-tuan, kita pakat-pakat usaha. Sebab kita nak buat baik tak larang. Baka berusahalah untuk kita berhenti daripada kejahatan yang masih kita buat. Dah pakat-pakat berhenti. Eh? Ustaz, nak berhenti susah Ustaz. Kalau dua-dua susah macam mana? Buat baik pun susah. Berhenti jahat pun susah. Takkan kita tak ada mujahadah langsung nak pergi masuk syurga. Takkan kita tak bersungguh langsung untuk masuk syurga. Tuan-tuan, kalau kita tak kuat, Allah bagi kita jalan. Jangan bakhil untuk kita angkat tangan kita. Tiap-tiap malam minta, Ya Allah, aku ni masih tak boleh berhenti. Sebut jahat kita. Ya Allah, aku ni masih tak boleh berhenti. Begian, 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 bergian. Tolonglah Ya Allah. Kita, kalau kita mengaduhai dengan Allah tak ada siapa tahu kejahatan kita. Kalau kita mengadu hai dengan orang, satu hari orang ni dia akan cerita dengan orang lain. Jadi mengadu hai dengan Allah, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Aku ni macam ni macam ni macam ni macam ni. Ya Allah. Aku ni ya Allah masih lagi malas nak buat ibadat, tolonglah. Cerita dengan Allah. Kesian kat ke aku, Ya Allah. Aku dah nak mati dah ni. Umur aku dah 60. Tapi aku tak mampu tu. Ya Allah, aku nak ibadat semayang sunat. Ba'di Aisyah, Qabliyah subuh. Tak mampu lagi, Ya Arhamar Rahimin. Kau dah bagi aku tanda sakit darah tinggi, kencing manis, tak larat. Tapi aku masih tak larat. Aku tahu dah, aku dah nak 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 pi jumpa hang ya Allah. Aku nak pi jumpa engkau dah ya Allah. Tapi aku masih tak larat lagi. Aku tak mampu lagi. Tanya dengan Tuhan. Ya Allah, kau tak sayang aku kah? Tak mengadu dengan dia. Ya Allah, kau tak suka aku kah? Tanya. Ya Allah. Mengandungan dia. Mengandungan dia. Jangan bawa sifat sombong kita, tuan-tuan. Jangan bawa sifat sombong kita. Saya selalu pesan dengan diri saya. Tuan-tuan ingat, saya ustaz. Saya boleh masuk syurga senang-senang. Jangan, tuan-tuan. Jangan. Kita mengadu dengan dia. Sebab saya tahu kelemahan saya. Tuan-tuan tahu kelemahan tuan-tuan. Kita masing-masing ada kelemahan masing-masing. Tak ada satu orang pun yang sempurna dalam masjid ni. Tak ada siapa. Tak ada siapa tuan-tuan. Kita mengadulah dengan Tuhan. Ya Allah. Bagi aku kata banyak. Tapi aku masih sayang lagi. Walaupun aku tahu besok kalau aku mati, benda yang aku sayang ni pasti aku tinggalkan. Tak mengadu dengan dia. Sebenarnya so, tentang macam ni. Ya. Saya rasa, mungkin tentang rasa benda yang saya rasa kot. Kita bukan tak mahu buat. Tapi kita tak lakak nak buat. Lihat tuan-tuan. Kita bukan tak mau buat tuan-tuan. Tapi kita macam tak mampu nak buat. Kita teringin. Kita teringin. Kita bukan tak ma tak mau. Macam semayang malam kan. Bukan kita tak mau. Kita memang mau semayang malam. Kalau boleh hari-hari kita nak semayang malam. Tapi kita tak tak mampu. Sampai masa kita telajak. Sampai masa kita telajak. Sampai masa kita telajak tuan, tuan sampai bila kita nak telajak tuan, -tuan? Sampai bila? Hari dunia kita tak telajak. Dari Senin sampai hari Jumaat. Kita bangun waktu kerja. Kita kerja kau apa? Kita boleh bangun tuan-tuan. Sebab apa? Sebab nak pergi kerja. Kita tahu dah. Kalau aku telajak, aku lambat. Tiap-tiap hari lambat. Maka syarikat aku akan buang aku. Tidak? Lepas tu kita takut nak terlambat pergi kerja, kan? Tak ada kat dalam hati kita. Ya Allah. Kalaulah. hidup aku ni apa yang kau perintah kan? Aku terlajak, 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 terlajak. Jangan kau buang aku, Ya Allah. Daripada jadi hamba kau. Kita tak mau Allah tak akui kita hamba dia. Kita rasa kita hamba dia. Tapi sebab kita dah jadi hamba yang selain daripada Allah. Kita jadi hamba dunia, kita jadi hamba orang, kita jadi hamba nafsu kita. Tapi kita tak mampu nak jadi hamba dia. Kita kata kita hamba Allah. Tidak, tuan-tuan. Kita kata kita hamba Allah. Semua orang bila tanya saya hamba Allah. Betul tak? Tapi apa kerja buat kita? Yang boleh kita ni pegang title hamba Allah. Apa kerja buat kita yang boleh kita pegang gelaran hamba Allah? Hah? Kita kata kita hamba Allah. Tapi apa? Gelaran ni kita boleh pegang yang kita ni berkelayakan. Yang itulah Asal cukup lah setakat ni ya. Bulan depan kalau ada ketentuan Allah. Eh. Eh. Ya. ya, ada ketentuan Allah kita jumpa lagi. Nah. Tentang dalam doa ah saya tahu. Saya minta sangat doa tentang Saya pilih kitab ni sebab kitab ni dia mudah faham Dan Dia Tak tebal mana, darah habis ya. Jadi sebab itu saya pilih kitab ni, Adab Sulukul Murid ni ya. Dan tentang memudah mudah faham, tentang baca pun tuan-tuan faham ya. Alhamdulillah Ya, insya-Allah tuan-tuan tolong doakan saya ya. Dan sama-samalah kita sebenarnya apa yang kita buat ni kita mau Allah terima kita balik jadi hamba dia. Kita dah jadi hamba selain Allah dah lama lah. puluhan tahun. Dah jadi hamba dunia, hamba nafsu. Tu kadang-kadanglah saya kadang saya duduk seorang-seorang Kita pun rasa macam Yalah Tonton tak apa Saya ustaz tuan Orang duk panggil ustaz Ustaz ustaz. Kadang sampai masjid panggil saya Tok Guru Saya malu Tok Guru apa Tara saya ni Kan Dan kadang, kadang kita duduk Kita ni saya dok mengajak tuan-tuan, saya selalu cerita tuan-tuan. 18, 1989. Kalau sekarang 20, 22, 30, 33 tahun lah. 33 tahun. Saya bukan nak cerita, saya mengajak 33 tahun. Ya. Yeah. Saya cakap dengan diri saya, aku yang dah mengajak 33 tahun ni, aku tak boleh jadi orang baik. Saya yang duduk mengajak setiap malam di masjid, 33 tahun. Saya tak boleh buang lagi. Saya punya wujud, saya punya rasa riak, saya punya sombong. 33 tahun. Saya duduk mengajak ni daripada umur saya belasan tahun. Saya tak boleh buang ni. Nak kata ke orang, tu kadang-kadang kita terlepas cakap kadang kita berbincang dengan anak kita, kita berbincang dengan isteri kita. Terlepas kita terlepas kata kepada orang. Bila kita duduk seorang, kita pun teringat. Aku yang dah duduk mengajar ni pun, aku masih buat salah. Kita tidak di dalam pimpinan Allah. Itu yang kita takut. Yang kita rasa, ish. Tu saya kata tara orang duk panggil ustaz, ustaz ni. Kita masih gagal lagi dalam hidup kita, kita masih gagal lagi dengan Allah. Ya, baik tuan-tuan, dari setakat ni ya. insya-Allah. Samalah setiap bulan, setiap kali saya jumpa tuan-tuan tolong doalah saya isteri anak-anak menan -anak, jadi orang baik. Ya. Saya dapat jadi orang salah. Saya dapat mati macam orang salah. Lepas mati pun dapat macam mana orang salah Saya doakan tuan-tuan sama juga macam saya Tuan-tuan doakan saya Tuan-tuan pun dapat macam tu juga Kedua tuan-tuan tolong doakan sekolah kita nah, Darul Atiq di Kuala Kubu Radha Ta'ulum di Batang Kali Selangor Darul Atiq tu di Kuala Kubu Selangor yang ketiga di yang Darul Atiq da'wah Center di Kuala Terengganu tolong doa Yeah. InsyaAllah Dalam anggaran surau yang sedang kita buat seluas sebelah ribu kaki bersegi dia jangka siap pada Januari tahun depan. Eh? Yeah. Jadi siap Januari tahun depan tu insyaAllah kita buat dua blok asrama pula. Eh? Yeah. Dan keluasan yang sama juga. Tuan-tuan tolong doa lah bagi. Mudah-mudahan saya selalu cakap dengan tuan-tuan saya buat ni sebab saya nak tolong orang Ya Eh? Hidup saya ni saya fikir macam mana aku nak tolong orang. Walaupun saya tak mampu nak tolong orang. Tapi saya tetap fikir macam mana saya nak tolong orang. Kalau cepat siap madrasah tu, kita boleh tolong orang-orang setempat di pantai timur. Ya. Saya di Selangor, kita dah ada dah siap dah semua. Lepas tu saya tak buat apa-apa. Sampai saya teruskan jalan. InsyaAllah tuan tuan tolong doakan pada bulan 12 ni saya akan buat kem jadi sekolah untuk anak-anak seperti -anak. mana tahun-tahun sebelum covid ni insyaallah tuan-tuan tolong doa mudah-mudahan kem kita ni ya dapat berjalan dengan baik ya ha. tu saya kata tuan-tuan doa ya sebab saya buat camp tuan-tuan tahu kan saya tak minta sedik pun dengan dengan keluarga dengan keluarga anak-anak. <coughs> Apa saya tak minta. Sebab saya nak tolong orang. Yeah. Tu ya, eh? Ya. Yeah. Jadi saya minta tuan-tuan doa. Ya. Yeah. Doa mudah-mudahan camp ni jalan yang baik. Tu Ya. Eh? Ya. Yeah. Orang tanya saya, orang tanya saya. Ustaz saya nak buat tu makan minum macam mana Kita masak Lepas mai buat badan Kita panggil ustaz Panggil penceramah, panggil motivator Kita panggil semua Takkan tak bayar ustaz Tak bayar-bayar eh? Doa no, ya. je Saya buat ni Saya nak saya dapat mati khusun khatimah tu lah Seorang kaya ke? Tak, saya bukan orang kaya Saya selalu cakap, saya bukan orang kaya tuan -tuan. Dia bukan orang kaya, tuan pun tahu saya. <laughs> macam mana? Eh? Tapi saya minta tentang doa saya. Itu saja. Eh? InsyaAllah. Allah. Eh? eh. Tapi tahun ni saya tak buat macam tahun-tahun sebelum dia. Dulu saya buat dua minggu. Tahun ni kita akan buat seminggu saja. Eh? sebab eh, ada beberapa perkara yang kami tak boleh nak elak. Jadi kita akan buat seminggu saja. Eh? Jadi insyaAllah tarikhnya kita akan nyatakan pada masa akan datang sebab um, hmm, madrasah belum buat lagi apa mesyuarat yang terakhir uh, untuk tentukan tarikh. Tuan-tuan tolong doa nah. Eh, boleh nah? Tak saya saja tolong doa. Ha, uh, tiap-tiap tahun tu agak ramailah. Eh, sebelum Covid ni pun lima 500 orang. Ya, eh, mungkin tahun ni saya jangkakan mungkin lebih kot. Ya, eh, ha, mungkin cecah sampai 700 kot. Ya, eh, ha, insya-Allah. Ya ni kami boleh buat. Eh, jadi kami masakkan untuk depa makan sama-sama, semayang sama-sama. Ya, -sama, eh, semayang malam sama-sama. Ya, -sama, ha, eh, dengar selama kami panggil lah nanti ustaz-ustaz yang ada yang boleh bantu madrasah dengan ilmu mereka بكتاب إن شاء الله دعاء لطيف دعاء إن شاء الله أخر الكلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله Ya Rahman, Ya Rahim Kami tadahkan dua tangan kami, Ya Allah Kami mohon rahmat Kami mohon belas ihsan-Mu, Ya Allah Sekali lagi Kami mengaku di hadapan-Mu, Ya Allah Kami bukan tidak mahu untuk berbuat amal salah Tapi kami tak kuat, Ya Allah kami bukan tidak mahu untuk bangun malam munajat ke hadrahmu, Ya Allah. Tapi kami tak kuat, Ya Allah. Kami bukan tidak mahu untuk melengkapkan semayang sunat rawatib, Ya Allah. Tapi kami tak kuat, Ya Allah. Tolonglah kami, Ya Arhamar Rahimin. Tolonglah berikan kami kekuatan, Ya Allah. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin. Kami tahu, Ya Allah, segala amal salah... munajat pada waktu sahur melakukan ibadat yang sunat itu ya Allah perkara yang kau paling sayang dan kau sayang ya arhamar rahimin tapi kami tak mampu untuk melakukan perkara yang kau sayang ya Allah sehingga umur kami hampir kepada kematian ini ya zal jalali wal ikram ya Allah jangan kau benci kami dan jangan kau marah kami, Ya Allah, atas kelemahan kami ini, Ya Zaljala Wal Ikram. Ya Allah, kami teringin untuk masuk syurga engkau, Ya Allah. Tetapi kami tidak kuat untuk menagih rahmatmu dengan berbuat amal kebaikan yang banyak. Ya Allah, kami berhimpun pada malam ini semata-mata menuntut radamu dan kasih sayangmu, Ya Allah. Kasihkanlah kami, Ya Allah. Kasihkanlah kami ya Allah. Kasihkanlah kami ya Allah. Sayangkanlah kami ya Allah. Tolonglah jangan benci kami ya Arhamar Rahimin, Tolonglah jangan marah kami ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, kami mohon mudahkan segala urusan kehidupan kami ya Allah. Kuatkan yakin kami ya Allah. Kuatkan yakin kami ya Allah kuatkan yakin kami ya arhamar rahimin ya allah ya rahman ya rahim kami mohon ya zal Jalal wal ikram pimpinlah kami ke jalan yang lurus ya arhamar rahimin jangan tinggalkan kami ya allah jangan tinggalkan kami ya allah Jangan tinggalkan kami, Ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. واسال الله على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم